Halo, salam, salam semuanya. Sekali lagi Anda bersama saya, Encik Hadirin Gabin, melalui channel Hadirin Gabin ini. Terima kasih karena Anda singgah ke halaman Facebook, halaman YouTube ini. Terima kasih semuanya. Terima kasih karena sokongan Anda. Saya berterima kasih juga kepada Anda yang telah masuk ke channel saya ini. Kalau saya cuma orang yang biasa-biasa saja. Oke. Terima kasih sekali lagi. Semoga kita semua dilindungi daripada wabak-wabak pandemi COVID-19. Semoga Tuhan lindungi kita semua. Semoga kita selamat semuanya. Oke. Jaga diri, jaga semua. Terima kasih. Baiklah, pada hari ini saya ingin berkongsi dengan Anda tentang macam mana Anda sebelum pindah masuk atau ubah suai rumah baru. Sebelum membeli ataupun masuk ke rumah baru, Anda wajib periksa 10 defek ini dahulu, bagi sesiapa ataupun kawan-kawan semua yang telah mempunyai lebih rezeki atau pendapatan yang sudah mampu layak untuk memiliki rumah, ataupun untuk membeli rumah baru, ataupun setelah membeli rumah baru dan mampu untuk mengubah suai rumah tersebut. Jadi sebelum Anda hendak melakukan pembelian rumah ataupun masuk ke rumah ataupun untuk ubah suai rumah baru, terdapat beberapa perkara tentang hak pembeli rumah tersebut. Baiklah. Perkara pertama, selepas mendapat kunci. Setelah mendapat kunci, Anda bukan terus tak cuci rumah, tahu. Jangan terus cuci rumah dahulu. Apa yang patut ialah terus masuk, bukan cuci rumah dan terus masuk, Periksa dulu setiap kecacatan atau kerosakan yang ada di rumah, seperti dinding retak, Periksa kerosakan yang ada di rumah seperti dinding crack ataupun retak, cat tanggal, plaster tanggal, tail lompong, bocor, dan lain-lain lagi. Kebiasaannya, pihak pemaju akan memberi tempoh selama 24 bulan atau selama 2 tahun untuk kita membuat pemeriksaan ataupun inspection pada rumah, dan kita buat aduan ataupun komplain apa sahaja kerosakan atau kekurangan yang ada, baik di atas ataupun di dalam dan di luar rumah tersebut. Semua ini adalah hak-hak kita sebagai pembeli. Maka periksalah sebaik-baiknya keadaan di dalam rumah. Tetapi sekiranya Anda buat major renovation, maka pemaju tak akan bertanggung jawab atas sebarang
kecacatan pada rumah tersebut. Baik, sebelum kita melakukan pemeriksaan atas keadaan situasi di rumah tersebut, kita harus bersedia ataupun menyediakan peralatan seperti yang pertama, masking tape. Kalau ada retak atau ini tujuannya masking tape. Kalau ada retak atau crack, terus lekatkan dan tanda pada retak pada dinding tersebut. Oke, itu masking tape. Kemudian marker pen. Marker pen ini tujuannya adalah, ataupun marker pen ini tadi sebaiknya yang berwarna terang, ataupun yang kalau boleh yang warna merah, supaya kita senang nampak tulisan, nombor dan jenis defect tadi atas, masa kita tulis di atas masking tape. Kemudian kertas size A4, tujuannya untuk menulis senarai kecacatan atau defect itu dengan nombor dan lokasi sekali, supaya senang dikesan Okey, itu tadi kertas A4, tulis segala apa kecacatan ataupun defect, kesan-kesan kerosakan pada dinding rumah ataupun mana-mana yang kita dapati mengalami kerosakan ataupun kecacatan. Okey. Itu tadi kertas A4 tujuannya. Seterusnya, kamera ataupun handphone yang berkamera untuk ambil gambar kecacatan rumah. Baik, itulah tadi peralatan yang kita harus sediakan. Kemudian kita pergi ke langkah-langkah selepas menerima kunci rumah anda. Okey. Seperti yang saya katakan tadi, langkah-langkah selepas menerima kunci rumah anda. Okey, pastikan anda melakukan yang pertama, berdoa, ikut agama ataupun kepercayaan masing-masing semasa mula melawat rumah anda. Kita berdoa lah ikut kepercayaan masing-masing, kerana kita ingin perlu memohon perlindungan daripada Yang Maha Esa untuk memberkati rumah kita supaya sentiasa dalam keadaan selamat. Semoga kita sentiasa dilindungi semasa menduduki ataupun mendiami rumah tersebut. Yang kedua, pintu. Buka dan tutup pintu berulang kali. Periksa juga tombol pintu dan kuncinya sekali. Ini selepas kita memeriksa tombol pintu,
Dan kuncinya sekali kita kita dapati elok, kita harus memeriksanya supaya dalam keadaan yang elok dan tidak rosak. Oke, yang ketiga, tile lompong ataupun jubin di permukaan di lapisan bawah jubin tidak lompong, tile lompong. Sila ketuk semua tile rumah anda satu persatu. Ketuk satu persatu. Sama ada tile tersebut mampat ataupun penuh simen di bawah jubin tersebut. Tujuannya untuk mengesan tile yang kosong. Sekiranya didapati, tandakan, kemudian minta wakil kontraktor pecah dan kapalkan yang baru dengan elok ikut yang sepatutnya. Cara nak kenal pasti tile yang lompong adalah ketuk tile dengan koin, siling dengan koin, ataupun dengan pemutar skru, dengan screwdriver lah, pemutar skru. Dengan alat tersebut kita boleh dengar bunyi tile yang lompong ataupun tidak padat simen di bawahnya. Kalau rajin, ketuk pada setiap kepingannya dan ketuk keliling perimeter tile, sebab di tengahnya selalunya ada simen, tetapi di bahagian tepi tiles kebiasaannya tile yang di bahagian dapur dan di bilik air. Okey, itu tadi tentang tile ataupun jubin ataupun mozaik lah, sama lah yang sewaktu-waktu dengannya. Okey, itu tadi tentang jubin. Kemudian kita pergi yang keempat, elektrik. Untuk periksa elektrik, hidupkan semua switch utama dan periksalah satu per satu switch, lampu, kipas, soket dan sebagainya. Periksalah satu persatu supaya kita dapat mengesan di mana ada kerosakan pada periksa pada talian elektrik. Pastikan Anda periksa setiap punca elektrik dan soket. Pastikan Anda periksa setiap punca elektrik dan soket. Itu tadi tentang elektrik. Yang kelima, seterusnya, meter air. Apabila meter air sudah dipasang, sila pastikan bilik air di rumah anda mengalir air dengan sempurna atau seperti yang sepatutnya. Buka semua bilik air anda serentak. Buka bilik air serentak. Periksa saluran air pada mangkuk tandas, sinki dan sebagainya. Pastikan tidak ada yang bermasalah atau yang tersumbat kepala pipe dan kepala shower, sama ada penyambungan yang betul dan tiada yang tercabut ataupun yang longgar. Periksa meter biar air masuk tangki sampai penuh. Kemudian periksa keadaan tangki simpanan untuk pastikan tangki itu tidak ada mengalami kebocoran, dan kemudian pastikan paras. Okey. Seterusnya, pastikan bacaan pada meter air itu
mesti berhenti apabila air sudah penuh di dalam tangki. Jika tidak, ini menunjukkan ada kebocoran pada sambungan pipe sebelum air sampai ke tangki. Itu tadi tentang saluran pipe, penyambungan pipe air di rumah Anda tersebut. Kemudian tingkap dan sliding door. Buka tutup tingkap Anda seluas mungkin. Pastikan kunci pada tingkap boleh berfungsi sempurna. Pastikan juga pada sliding door dapat dikunci dengan cukup rapat. Pastikan dapat dikunci dengan cukup rapat. Itu sliding door. Periksa tingkap dan sliding door. Buka tutup tingkap dan seluasnya mungkin. Baru Anda dapat periksa rumah Anda yang berfungsi dengan sempurna. Kemudian yang ketujuh, tangga. Sila goyangkan pemegang tangga tersebut dan pastikan cukup kukuh. Kadang-kadang ada yang longgar dan bergoyang-goyang. Jadi ini untuk keselamatan pada tangga. Nanti kemudian kita masuk rumah, kita tidak periksa, ini akan menyebabkan keselamatan tidak terjamin. Baik, itu tadi tentang tangga. Yang ke-8, bilik air tingkat atas. Ini sekiranya rumah Anda mempunyai tingkat bawah dan tingkat atas. Kadang bilik air yang bawah okey, yang di atas pula yang tak okey, ada kebocoran. Untuk bilik air tingkat atas bocor ini, kita pastikan bilik air di tingkat atas tidak bocor. Caranya, ambil binding tape dan sealkan sepenuhnya pada lubang aliran keluar. Ada binding tape tu kita ambil dan sealkan kepada sepenuhnya pada lubang aliran keluar air. Kemudian pastikan lantai bilik air dengan Kemudian penuhkan lantai bilik air dengan air. Biarkan dalam 1 minggu. Lepas itu periksalah kesan air bocor atau tidak pada siling tingkat bawah rumah Anda. Tunjukkan pada wakil pemaju sekiranya ada tanda-tanda kebocoran pada siling tersebut. Dan harus minta kontraktor. Tunjukkan pada wakil pemaju sekiranya ada tanda-tanda kebocoran pada siling tersebut dan harus minta kontraktor pemaju pecah semula lantai bilik air tersebut dan baik pulih serta pastikan letak sila toilet dengan sempurna. Ini untuk mengelakkan kebocoran berulang. Selalunya lepas letak sila ini harus tinggalkan sehari supaya sila tersebut betul-betul kering. Juga periksa sila itu penuh atau sebaliknya. Itu tadi yang ke-8 tentang kebocoran pada bilik air di tingkat atas. 9.
Yang ke-9, bilik atau dinding yang ke-9, dinding retak. Periksa dinding rumah Anda. Kalau ada retak, sila maklumkan segera pada pemaju ataupun pihak kontraktor supaya dapat diperbaiki ya. Itu tadi tentang dinding retak. Kemudian yang ke-10, kunci semua. Seterusnya adalah kunci rumah Anda, pagar, tingkap tandas, sliding door, dan segalanya yang memungkinkan atau memungkinkan akses mudah keluar masuk rumah oleh pencuri kabel listrik. Itu tadi tentang kunci semua. Seterusnya adalah kunci rumah Anda, pagar, tingkap tandas, sliding door, dan segalanya yang memungkinkan akan akses mudah keluar masuk rumah dan pencuri kabel elektrik. Selepas dapat kunci rumah, pemaju tak akan bertanggungjawab sekiranya ada berlaku kes kecurian kabel. Bila sudah siap, betulkan defek ini. So now you can do your house renovation with happy and confident. Oke, bila tadi tentang sebelum Anda pindah masuk rumah atas atau rumah sesuai rumah baru, tentang itulah 10 perkara yang Anda harus lakukan sebelum pindah masuk atau ubah sesuai rumah baru Anda. Itulah tadi tahniah kepada Anda yang sudah mampu memiliki rumah yang baru. Itulah tadi sedikit dapat membantu Anda untuk bersedia untuk mendiami rumah baru Anda. Oke. Terima kasih karena Anda telah menonton video ini sampai ke ujung, sampai akhir. Terima kasih saya ucapkan. Semoga Anda semua dapat manfaat dari apa yang telah ditekankan tadi. Terima kasih juga karena Anda telah melawat channel ini, dan terima kasih yang sudi untuk subscribe saya punya channel ini. Terima kasih kepada Anda, saya sangat menghargainya. Sebelum undur diri, saya juga berharap kita semua diberkati dan dilindungi di wabak dari wabak COVID-19 ini. Stay home, stay safe, lindungi diri, lindungi semua. Semoga kita semua selamat dan sehat sejahtera dan sentiasa dilindungi Tuhan yang Maha Esa. Oke, sekian dulu. Semoga kita dapat berjumpa di lain waktu dan ketika. Salam hormat dan bye.